Saya pernah diaju soalan ni beberapa kali. Saya tak ada jawapan sebabnya saya suka tengok ramai pelakon-pelakon tempatan. Ramai pelakon-pelakon lama especially. Untuk satu orang yang betul-betul saya minat, tapi tak bermakna saya tak minat langsung. Memang saya minat pelakon-pelakon lama. Dan diorang ni juga reference saya yang saya look up to. Sebabnya antara pelakon yang betul-betul lama yang buatkan saya rasa macam nak jadi pelakon ni ialah Allah Yarham Sudirman. Saya tengok cerita Kami dia, betul-betul, yang dia dalam bas, dia sedih. Satu scene tu yang dia seorang-seorang dia sedih. Lepas tu saya, masa tu saya kecil lagi, saya kat rumah saya tengok TV macam saya pun sedih sekali. Lepas tu saya rasa macam best yang jadi pelakon ni, dia boleh buat aku sedih. Memang aku sedih lah tengok dia sedih. So saya rasa macam pelakon ni dia boleh sentuh jiwa orang, dia boleh sentuh hati orang. Dan itu membuatkan saya rasa tertarik untuk jadi pelakon.